Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk video hari ini, aku akan buat video unboxing handphone. Jenama handphone adalah Oppo A91. Apa masa lagi? Jom lah kita tengok. Okay guys, ni handphone yang aku beli dekat Shopee. Aku beli online je handphone ni. So ni first time aku beli handphone online. Harga dia 999, termasuk tax apa semua, tapi tak termasuk shipping lah. So dah aku dapat diskaun daripada official store. Beli kat Shopee. Yang Shopee tu ada official store Oppo, aku beli kat situ. So total harga tu dah 999, dapat diskaun apa semua, jadi tak silap aku RM973.43 aku beli handphone ni. Ni first time aku beli handphone ni. Okay, baru sampai. Adalah kemek sikit kotak dia, tapi tak apalah, acceptable lah. Janji barang dalam dia okey. Jom lah kita buka, tengok apa ada kat dalam. Buka dengan penuh cemerlang, buka dengan penuh berhati-hati. Cantik nampaknya. Kotak luar je yang kemek, kotak dalam okey lah. Dia balut dengan bubble wrap. Okay, ni letak tepi. Ni letak tepi. Oppo A91. Oppo A91. Setelah aku ambil harga Lightning Black. Tengok sini di sini Assembled in China. Color Lightning Black, bukan Lightning Black. Aku mula-mula ingat kan Lightning Black, dia silap spell ke apa. Memang Lightning Black. First time jumpa Lightning Black. Okay lah. Macam-macam lah. Di belakang ni dia punya description. Okay. Buka ni macam ni. Buka ni penuh cermat. Color dia pun okey lah, cantik juga kotak dia ni kan. Packaging dia pun cantik, menarik. First time buat review unboxing handphone ni. Buka, tengok apa dalam. Tak ada apa pun. Ni kotak dia. Ada apa? Ada apa? Ni cuma ni. Oh, kosong. Ada ni. Ni pin. Ni pin untuk buka SIM card punya tray. Tak tepi dulu. Tak ada apa. Ini pun manual book kot. Quick guide. Okay. Ini safety guide. Warranty dia dah register online dah, so tak payah risau. Warranty dah memang ada. Aku beli kat Shopee ni warranty setahun. Ok, sekarang kita tengok handphone pula. Tak apa, handphone kita letak tepi dulu. Dapatlah charger plug, charger kabel. Ni dapatlah headset. Headset dia okey juga lah, aku rasa. Buka sikit tengok. Ala-ala iPhone juga lah. iPhone 6 punya design dia punya headphone ni. Sorry, dia punya earphone ni. Earphone dia macam sebiji macam iPhone nya, iPhone 6.
tidak pakai ni. Okey, itu saja kita tengok ni. Kemudian kita buka handphone ni pula. Dah siap ada protection, screen protector dah ada, tak payah risau. Ni bagi aku ringan lah, ringan. Kamera dia ada sampai 4 lens. So mungkin itu yang dekat description dia tulis yang punya kamera ni. Kamera dia ni, kau ada tengok description dia last time. Belakang kamera 48 MP plus 25 MP plus 2 MP plus 2 MP. So kita tahu mana satu. 48. Okay, ni 25. Ni mungkin 2. Mungkin 2 bagi macam tu pasal ada 4 kamera. Tapi so far design ni okay. Pegang pun okey lah, besar ni. Ini dia punya screen 6.5 inch screen AMOLED. Kita try on. Bismillah. Dah on. Screen AMOLED tu. Ya. Yeah. Not bad. Gila. Memang dia punya screen sampai sini boleh pakai. Ke kamera, front kamera semua kat sini. So kita ambil lah bahasa aku prefer English dengan UK. Okay lah, try dulu next. Itu dia. Get started. Sekejap. Okay, inilah dia punya interface. So far okay lah screen dia. Kita check dia punya kamera. Ini kamera. Okay, ini gambar ni boleh zoom lah. Zoom, kau-kaunya zoom nampak. Tapi still tak pecah. Zoom sampai nampak 7 kali. Zoom lagi. Dah limit lah, 10 kali zoom. Maksimum 10 kali zoom. Nampak Nampak 10 kali zoom, 1 kali. Zoom. Okay lah, not bad. Front camera pun okay. Tak ada lah jambu sangat. Front camera okay. Ni front camera dia. Okay, kita pergi balik. Interface dia back. The back ni. So aku tak banyak pun aku nak tunjuk unboxing ni. Simple video je. Rasa so far itu je lah yang aku nak tunjuk unboxing dia macam mana. Bagi aku kalau nak beli handphone online ni okay, tapi make sure beli dengan dia punya official store lah. Aku beli first time beli kat Shopee handphone online ni. Tapi bagi aku okay lah, dia punya shipping time apa semua dapat what aku expected lah. Banyak lagi function yang aku nak explore. Gambar dia cantik kan. Ni screen saver dia.
So macam mana unlock? Itu je. Okay, jumpa lagi next time. Bye bye. Bye bye.